Hai semua, hari ini kita nak masak serawak labu. Petang-petang macam ni, rasa macam nak makan sesuatu yang agak manis-manis, lemak-lemak. Serawak labu ni sesuai lah. Mujuklah ada serawak labu di dapur akak ya. Mula-mula kita ambil buah labu, kita potong kulitnya dan buang dia punya apa tu di dalam tu. Puloknya, lepas tu kita cuci, masukkan dalam periuk, masukkan santan, santan kotak pun tak apa, masukkan sedikit garam, masukkan gula, masukkan daun pandan, dan jangan lupa masukkan sagu, lebih kurang satu cawan ataupun setengah cawan. Kemudian kita kacau, masak di atas api dan kacau sehingga mendidih. Bila dah mendidih dan sagu pun dah masak kembang, boleh diangkat dan boleh dihidangkan. Ha, nampaknya pengat kita pun atas serawak kita ni dah siap dan boleh dihidangkan. Sedap ni, manis, lemak, masin. Ha, sesuai dimakan bila-bila masak. Selamat mencuba.